selamat kembali bersama masa tambahan Arena Bola. Terengganu melayan kunjungan musuh tradisi Kelantan di Stadium Sultan Ismail Nasiruddin Shah dalam aksi suku akhir pertama. Nur Syahrul Idlan Talaha hampir membuka tirai jaringan di minit-minit awal perlawanan untuk pasukan pelawat, tapi cubaan beliau melewati tiang gol. Joseph Kalangti cuba mencari jalan untuk memberi gol pembukaan buat Terengganu, tetapi rembatan beliau dari luar kotak penalti tidak menepati sasaran. Kelantan terpaksa bermain dengan 10 pemain apabila Syakir Syahari dilayangkan kad kuning kedua kerana mengasari Joseph Kalangti pada minit ke-31. Kekasaran tersebut nyaris mencetuskan keadaan huru-hara, tetapi pengadil berjaya mengawal keadaan. Namun 2 minit kemudian, terjahan keras Daud Su ke atas penyerang Terengganu, Asyari Syamsuddin menyaksikan keadaan kembali tegang di antara pemain dari kedua-dua pasukan. Pengadil perlawanan terus melayangkan kad merah kepada Daud Su. Dengan kelebihan 2 pemain, skuad kendalian Irfan Bakti membuka tirai jaringan menerusi rembatan cantik Ismail Faruqi dari luar kotak penalti pada minit ke-43. Sejurus itu, Ismail Faruqi bertindak terburu-buru dengan mengasari Nur Syahrul Idlan Talaha sekaligus dilayangkan kad kuning kedua dan diarah keluar padang oleh pemilik perlawanan. Bersambung babak kedua, hantaran Joseph Kalangti dari bahagian kanan padang ditanduk baik Abdul Hadi Yahya, namun bola terkena tiang. Kelantan dihadiahkan sepakan penalti pada minit ke-78 selepas rembatan jauh S. Subramaniam terkena tangan pertahanan Terengganu. Kapten pasukan Badri Razzi menggalas tanggungjawab untuk menyempurnakan sepakan penalti tersebut dengan baik buat skuad Red Warriors. Gol tersebut menyuntik semangat Kelantan mencari gol kedua dan Nur Syahrul Idlan Talaha berjaya merobek pertahanan pasukan tuan rumah dengan satu gerakan cantik di tepi garisan, tetapi penjaga gol Terengganu Syarbini Alawi berjaya mengawal keadaan. Pada minit ke-87, Izwan Solahuddin mengasari Rishafiq Alwi di kawasan kotak penalti Kelantan dan pengadil menghadiahkan sepakan penalti kedua dalam perlawanan ini. Abdul Manaf Mahmud berjaya menyudahkan sepakan penalti tersebut untuk gol pendahuluan Terengganu. Di minit-minit akhir perlawanan, Terengganu juga terpaksa bermain dengan 9 pemain selepas Zubir Azmi diarah keluar padang apabila beliau mengasari Ramzul Zahin. Dan seterus itu, Terengganu kembali berkelebihan 1 pemain apabila Aziz Ismail dilayangkan kad kuning kedua selepas beliau mengasari pemain Terengganu, Ailin Fahmi, di luar kotak penalti. Kapten pasukan Marzuki Yusof mengambil kesempatan untuk memudahkan sepakan percuma itu sekaligus memberi kemenangan selesa 3-1 buat skuad bimbingan Irfan Bakti.